Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan dan puan, apa khabar semua? InsyaAllah hari ini saya ada satu topik baru tuan dan puan. Topik ni 10 cara macam mana nak atasi rasa loss dan tak tahu nak buat apa dalam hidup. Tuan dan puan, ini yang saya nak share dengan anda. 10 cara nak atasi rasa loss. Okey, tuan dan puan, sebelum tu apa maksud saya bila apa maksud saya perkataan loss tu tuan-tuan dan puan. Okey, first of all tuan-tuan dan puan, tuan-tuan pernah tak ada perasaan macam ni? Kadang tak tahu nak buat apa dalam hidup tuan-tuan. Macam aduh, loss lah kan. Kita kadang ada rasa macam ni tuan-tuan. Kita tak tahu nak buat apa dalam hidup kita kan. Kan. So hari ni saya nak share dengan anda 10 cara untuk anda atasi rasa begitu, rasa tak tahu nak buat apa di dia suddenly merasa macam blank kejap. Tak tahu, loss lah. Dia panggil loss. Sesat lah. Loss tu bukan sesat lah tuan-tuan dan puan. Dia macam seolah-olah macam kita tak tahu nak buat apa tuan-tuan dan puan. So benda ni memang terjadi pada kita. Cuma tuan-tuan dan puan, kadang kita susah nak akui benda ni kan? Dan bila dah susah nak akui benda ni, apatah lagi kita cuba cari jalan untuk benda-benda macam ni. So hari ni tuan-tuan dan puan, saya ada 10 cara macam mana nak atasi rasa loss dalam diri kita. Kalau tuan-tuan ada terfikir macam, aku nak buat apa ni hidup aku ni sekarang eh? Kan? Benda yang ada pun macam rasa macam tak boleh nak pergi jauh je. Kalau tuan-tuan ada rasa macam tu tuan-tuan dan puan, jom kita dengar. Moga-moga tuan-tuan dan puan sesi ni boleh memberi anda manfaat tuan-tuan dan puan. Okay. So tuan-tuan dan puan, saya ada 10 cara. Kita mula dengan cara pertama dulu. Okey. Okey, saya nak welcome sahabat-sahabat saya tuan-tuan, Muhammad Bahagia Jemali, terima kasih kerana join. Apa ni? Muhammad Nabil, terima kasih kerana join. Muaz Yahid, terima kasih kerana join. Okey. So tuan-tuan, mari kita go through 10 cara macam mana untuk rasa ni atasi rasa loss ni. Okey. Tuan-tuan dan puan, sebelum tu saya nak beritahu anda. Tuan-tuan rasa orang hebat loss tak? Loss juga tuan-tuan dan puan. Betul tak? Orang yang separuh hebat loss tak? Loss juga tuan-tuan. Orang yang tak hebat lagilah loss kan, betul tak? So tuan dan puan, there will be a time in our life, akan tiba satu masa dah. Orang kaya loss tak tuan? Loss juga kadang-kadang, betul tak? There will be a time in our life kita akan rasa macam loss, tak tahu nak buat apa tuan dan puan. Walaupun you ni motivator ke apa ke kan. So jom, let's go for it tuan dan puan. Okay. Okay, so tuan dan puan, tips pertama tuan-tuan eh. Tips pertama saya ada tulis sikit lah tuan-tuan dan puan eh. Untuk asasi rasa loss ni tuan-tuan dan puan, anda kena jujur pada diri sendiri tuan-tuan dan puan. Okay, tips pertama dia apa tuan-tuan? Anda kena jujur pada diri sendiri. Tuan-tuan, anda kena mengaku pada diri anda yang anda tidak buat yang terbaik dan anda dah salah buat. Anda kena mengaku benda ni tuan-tuan dan puan. Sebab apa tuan-tuan dan puan eh? Kalaulah you tak ada, you tak jujur pada diri sendiri, you akan tipu diri sendiri dan you akan bertambah loss daripada masa ke semasa tuan dan puan. Ini yang saya jumpa ramai daripada kita yang jadi bukan apa tuan, dia rasa ego sebenarnya untuk mengaku pada diri dia sendiri, apatah lagi dia nak mengaku pada orang lain. Jadi tuan-tuan dan puan, tips dia adalah kan, berlaku jujur pada diri sendiri. Anda kena mengaku pada diri sendiri, anda kena cakap dalam hati macam ni tau. Okay, aku dah salah buat. Memang ada salah aku. Tuan-tuan dan puan, anda kena ada rasa macam tu tuan-tuan dan puan. Okay, jangan berpura-pura. Itu nombor satu tuan-tuan, dalam jujur pada diri sendiri. Nombor dua tuan-tuan, jangan berpura-pura semuanya okay. Tuan-tuan dan puan, kerana ego kita ni tebal sangat, kita rasa semua okay kan? Padahal sebenarnya tuan-tuan dan puan, semua tak okay kan? Cumanya itulah ego kita tuan-tuan dan puan. Kadang kita punya self-esteem dia tinggi sangat tuan-tuan dan puan. Dan apa yang patut anda buat, anda kena mengaku yang anda telah salah buat keputusan tuan-tuan dan puan. Tuan dan puan, antara sebab anda lost kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab apa yang anda cuba buat tu tak jadi. Dan kalau kita tengok, kenapa apa yang kita buat tu tak jadi? Disebabkan keputusan yang anda buat di peringkat awal dulu. Ya, keputusan tu tuan-tuan dan puan salah. Tapi kita ni tak pernah nak mengaku diri tuan-tuan dan puan kan. So inilah tuan-tuan yang kena tahu tuan-tuan dan puan kan. So tips nombor satu apa? Jujur pada diri sendiri tuan-tuan dan puan. Kalau anda lost, anda duduk sekejap, anda kena betul-betul kata orang tu jujur pada diri.
anda kena cakap macam ni tau. Okay, aku salah buat. Sebenarnya aku tak patut buat macam tu. Sepatutnya aku, tuan-tuan kena mengaku tuan-tuan perempuan. Okay, ini tips nombor satu tuan-tuan. Kena mengaku. Kenapa tuan-tuan perempuan? Ini adalah permulaan untuk kita jumpa jalan. Kalau kita tak nak mengaku, kita akan lost selamanya tuan-tuan perempuan kan. Saya dah jumpa ramai orang tuan-tuan perempuan yang dia cuba nak minta tolong. Tapi dia rasa dia tak perlu pertolongan. Dia pun confused tuan-tuan. Maknanya bercakap dengan saya pun dia macam confused sebenarnya. Dia rasa dia macam perlukan pertolongan. Tapi dia tak nak minta tolong. Ini semualah tuan-tuan. Kan? Tapi ada juga yang saya jumpa. Dia kata macam ni dengan saya. Cik Fazul. Biar saya turut terang Cik Fazul. Saya salah buat keputusan ni. Gini, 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 gini. Sampaikan dia kata apa tuan-tuan. Dia kata saya sebenarnya salah bisnes. Kata dia. Saya sebenarnya salah masuk bidang ni. Saya sebenarnya calon. Orang macam ni tuan-tuan saya nampak dia boleh pergi jauh dalam hidup dia tuan-tuan perempuan. Tetapi tuan-tuan perempuan, ramai daripada kita tak nak mengaku benda tu dan membela biawak hidup tu. Maksudnya apa tuan-tuan perempuan? Dia memang tak bagus dalam bisnes tu. Tapi dia macam dia masih lagi kata boleh kot, boleh kot, boleh kot. Tuan-tuan, itu pasallah you makin lost dalam hidup tuan-tuan perempuan. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua tuan-tuan perempuan? Hari ni saya nak share dengan anda 10 cara untuk atasi rasa loss. Dan cara pertama adalah jujur pada diri sendiri. So, tuan dan puan, saya dah cerita panjang tadi dah. Cuma pendeknya tuan-tuan dan puan begini tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, you kena mengaku salah you. Yang mungkin bidang yang you cari ni bukan tempatnya. Ataupun sektor bisnes yang you masuk bukan you punya mainan. Ataupun anda kena mengaku tuan-tuan dan puan. Mengaku. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Bila anda mengaku, baru anda berpijak pada realiti dia tuan-tuan dan puan. Selagi anda tak mengaku, anda awang-awangan tuan-tuan. Oh, rasa gini. Lepas tu anda teruskan juga buat benda-benda yang tak betul. Lepas tu loss lagi, loss lagi, loss lagi. Asyik-asyik loss je korang ni semua kan. Kan? Jadi tuan-tuan dan puan, anda kena berlaku jujur. Okay, tu nombor satu tuan-tuan dan puan. Boleh ke? InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Okay, nombor dua tuan-tuan dan puan. Saya ada buat some notes lah tuan-tuan. Saya refer pada notes saya. Tuan-tuan, ini macam macam pening sikit. Tapi saya harap tuan-tuan faham. Tolong menyampah dengan diri sendiri. Dia panggil apa tips nombor dua? Tolong menyampah dengan diri sendiri. Apa maksud tolong menyampah dengan diri sendiri tuan-tuan puan? Okay, tuan-tuan dan puan. Kan kita selalu dengar orang kata jangan negatif. Betul tak? Jangan negatif. Tapi tuan-tuan pernah tak ada dalam hidup tuan-tuan? Tuan-tuan dah negatif sangat. Kan? Dah negatif sangat sampai alah aku tak nak negatif lagi lah. So maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Banjirkan negatif anda tuan-tuan semaksimal mungkin. Sampaikan kita rasa okey lah dah tu aku tak boleh take it lah. Aku tak boleh nak ambil lagi dah. Kan? Aku tak boleh pergi kan? Kan? Aku kena buat sesuatu. So yang ni lah tuan-tuan dipanggil banjirkan diri anda dengan menyampahkan diri anda tuan-tuan. Maksudnya apa? Anda sampai satu level kata dia macam mana tuan-tuan nak cerita dengan anda eh? Semua orang kata negatif tak bagus. Tapi tuan-tuan perasan tak? Kadang-kadang kita negatif ni yang membuatkan kita ke arah positif. So apa saya nak minta anda buat? Banjirkan diri anda negatif. So kalau you nak macam ni tuan-tuan nak bagi anda fahamkan benda ni lah kan. Saya nak terangkan benda ni kadang-kadang susah sikit. Okay tuan-tuan macam ni. Ada kawan saya ni dia nak berhenti isap rokok. Kan? So apa dia buat tuan-tuan puan? Dia buat keputusan untuk isap sampai dia naik macam nak muntah dah tuan-tuan puan. Kalau anda fikir isap sampai nak muntah tu tak bagus. Tetapi lepas tu apa yang berlaku pada dia tuan-tuan puan? Dia dah tak ada rasa lagi nak isap rokok dah. So macam tu juga tuan-tuan puan. Apa yang saya nak bawa pada anda lah tuan-tuan, bawa menyampah dengan diri sendiri sampai level maksimum. Ya, sampai dah anda rasa macam anda dah terlampau menyampah, anda akan pergi ke situ. Okey, tuan-tuan dan puan, saya tak pastilah anda faham atau tidak, kan? Tapi tuan dan puan, moga-moga anda kena buatkan anda menyampah dengan diri anda sampai peringkat maksimum tuan-tuan, dan percayalah tuan-tuan dan puan, lepas tu anda akan rasa anda tak ada rasa nak bernegatif lagi dah. Okey, boleh faham tuan-tuan dan puan? Okey? Saya agak dah faham kan? Melalui cerita saya tadi tu kan? Kawan-kawan rokok tu kan? InsyaAllah tuan-tuan dan puan.
ini nombor dua tuan tuan perempuan, cara untuk mengatasi rasa loss. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Saiful Fendi, alhamdulillah sihat. Saliana, terima kasih kerana join. Ustaz, apa khabar Ustaz? Terima kasih Ustaz. Allahu akbar. Saya kebetulan ni pagi ni ada masa sikit, jadi saya buat perkongsian lah tuan-tuan. Saya kongsi ni bukanlah bermakna saya pandai, tetapi tuan-tuan perempuan, saya suka kongsi. Kenapa? Sebenarnya saya fokus pada diri saya, kan? Sebab kadang-kadang tuan-tuan, orang macam saya ni, kan, orang macam anda ni, perasan tak? Kadang kita lost, kita pun tak tahu nak buat apa, kan? Kadang-kadang kita cakap boleh tahan, tapi tuan dan puan, bila tengok orang lain, rasa macam cakap kita tak guna pun ada juga. So hari ni tuan-tuan dan puan, saya nak kongsi dengan anda 10 cara untuk asasi rasa lost dari diri anda. Nombor satu adalah berlaku jujur dengan diri anda supaya ego tak mengkaburi anda. Anda kena dengar apa yang saya cakap. Nombor dua, tuan-tuan dan puan, tolong maksimalkan menyampah pada diri sendiri, sampaikan anda dah habis negatif dah. Bila dah habis negatif, anda akan pergi ke positif, tuan-tuan dan puan. Okay? So itu cara nombor dua. Cara nombor tiga, tuan-tuan dan puan. Cara nombor tiga, tuan-tuan dan puan, tanya soalan bijak pada diri anda. Okay, tuan dan puan, apa maksud tanya soalan bijak pada diri anda, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan setuju tak dengan saya? Soalan yang bagus akan bawa pada jawapan yang bagus. Betul ke betul? Mesti kan, tuan-tuan dan puan? So, anda tanya dalam hati, kenapa hidup aku macam ni, eh? Ya, anda kena tanya, kenapa hidup aku macam ni, eh? Kenapa aku jadi macam ni, eh? Tuan-tuan cuba tanya soalan tu. Kalau boleh tulis, tuan-tuan dan puan. Satu, tuan-tuan, eh, apa yang saya pernah buat adalah, kenapa hidup aku jadi macam ni? Rasa dah boleh buat sendiri. Ah, tuan-tuan, kita akan dapat jawapan, tuan-tuan. Apa ni? Tanya pada diri sendiri, kan? Kan? Tanya soalan bijak pada diri tu. Sorry, nombor tiga, tanya soalan bijak pada diri. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Soalan yang bagus akan bawa pada jawapan yang bagus. So, tanya dalam hati, kenapa hidup aku jadi macam ni, ya? Kenapa sales aku macam ni, ya? Kenapa aku punya life ni macam ni je, kan, tuan-tuan dan puan? Sebab apa, tuan-tuan dan puan? Jawapan ni akan pimpin kita kepada masa depan yang lebih baik. Yang tu dia menyentuh. So, contoh macam saya nak beritahu anda, eh? Saya bila rasa lost, saya akan duduk, saya akan fikir, kenapa aku jadi macam ni, ya? Antara benda yang saya discover tentang diri saya, tuan-tuan, adalah saya rasa saya dah pandai dah buat tu. Walaupun baru buat benda tu sekejap. Maksudnya apa, tuan-tuan? Tuan-tuan pernah tak ada rasa macam ni? Tuan-tuan belajar sesuatu, tuan-tuan belajar sikit je. Lepas tu tuan-tuan dah rasa macam, oh, wah, aku boleh buat dia, aku boleh. Tuan-tuan pun buat. Lepas tu tiba-tiba tak menjadi. Betul ke betul? Kenapa, tuan-tuan? Sebab anda tak perasan sebenarnya. Yang sebenarnya, kadang-kadang kita tak cukup mahir dalam benda tu, kita tak cukup pakar dalam benda tu. Tapi kita rasa kita dah pandai dah. Nah, itu pasal kita terciduk, tuan-tuan dan puan. Terciduk, kan? So, apa yang saya buat adalah, tanya soalan pada diri ni, maksudnya apa, tuan-tuan? Kita duduk fikir, kenapa aku jadi macam ni, ya? Tuan-tuan ingat, kan? Otak kita ni, tuan-tuan dan puan, dia suka menjawab soalan. Dan kita pun terlalu latih untuk jawab soalan, tuan-tuan, kan? So, kalau tanya, kenapa aku jadi macam ni? Antara benda yang saya discover dan diri saya adalah, saya cepat rasa pandai dan meninggalkan satu benda tu walaupun tak habis mengaji sepenuhnya. So, kat itulah tuan-tuan saya nampak, oh, maknanya aku kena mengaji betul-betul, kan? Aku kena habiskan pengajian aku. Kalau aku belajar sesuatu, aku kena habiskan, kan? Bukan tinggalkan separuh jalan, tuan-tuan puan. So, yang ni benda-benda yang saya nampak, tips nombor tiga adalah tanya soalan bijak pada diri sendiri, tuan-tuan puan. Okay? So, tuan-tuan dan puan, pada mereka yang join saya, tuan-tuan dan puan, hari ini saya nak share dengan anda 10 cara untuk atasi rasa loss dalam diri. Tuan-tuan dan puan, benda ni sering berlaku dalam hidup kita. Tapi cumanya kita kadang-kadang tak cari jalan penyelesaian dan kita bertambah loss daripada masa ke semasa. Loss ni, tuan-tuan, tak adalah hidup kita sengsara, tapi kita perasan, tuan-tuan, tanda-tanda orang yang lost senang saja, dia tak buat apa-apa achievement beberapa kebelakangan ni, tuan-tuan dan puan. Maksudnya hidup dia flat macam tu je lah, tuan-tuan dan puan. Hidup tak menambah pun tak kurang pun, ya juga, kan? So ini tanda-tanda orang lost lah, tuan-tuan dan puan. So saya dah share dengan anda 3 tips untuk atasi loss. Sekarang kita ke tips nombor 4, tuan-tuan dan puan. Okay, sebelum tu, tuan-tuan dan puan, tips nombor 3, iaitu tuan-tuan dan puan, tanya soalan bijak pada diri sendiri adalah, tuan-tuan, tuan-tuan bila tanya soalan bijak ni,
bukan saja tanya pada diri, kita pun boleh tanya pada orang lain. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Kan kita ada kawan-kawan kita, kita ada anak buah kita kan. Kadang-kadang cuba tanya mereka kan. Kau rasa aku kat bagus? Aku bagus kat mana eh? Kan? Kau bagus, kau rasa aku bagus mana? Dan tuan-tuan dan puan, percayalah, mereka akan bagi jawapan yang bagus. Kan? Pesan guru saya tuan-tuan dan puan, dia kata apa? Dalam hidup ni, kalau kau nak jawapan, kau hanya perlu bertanya. Tetapi masalah dengan kita lelaki ni, tuan-tuan dan puan, kita rasa kalau kita bertanya, kita akan jatuh ego kita. Kita rasa kalau kita bertanya, kita akan apa ni, damage reputasi kita, tuan-tuan dan puan. Padahal hidup kau memang screwed up betul, siul. Kan? Memang lost gila babi kan. Tapi kau punya perangai memang tak boleh belah je kan. So, tuan-tuan dan puan, apa yang you kena buat, tuan-tuan dan puan? You kalau sebagai seorang suami, kan, you boleh sentiasa tanya pada isteri you. Sayang, apa yang saya patut baiki, sayang? Eh? Apa yang beri kekuatan saya? Tuan-tuan percayalah, tuan-tuan dan puan, you akan dapat jawapan jujur daripada isteri dan anak-anak you, tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan dan puan, saya dah share tiga dah. Nombor satu apa tuan-tuan dan puan tadi? Nombor satu adalah untuk kita, apa ni, untuk kita apabila kita rasa lost, kita kena jujur pada diri sendiri. Nombor dua adalah tolong menyampahkan diri sendiri sampai maksimal, tuan-tuan dan puan. Nombor tiga adalah tanya soalan bijak pada diri sendiri, dan bukan saja pada diri sendiri, pada orang di sekeliling kita pun bagus sangat, tuan-tuan dan puan. Salam Tuan Syekh, apa khabar Tuan Syekh? Allahu Akbar Tuan. Okay, terima kasih tuan-tuan dan kerana join saya. Okay tuan-tuan dan puan, ini tips nombor empat, tuan-tuan dan puan. Tips nombor empat tuan-tuan adalah baca buku, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, tips ni macam biasa dengar kan, tapi saya nak share dengan anda, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, baca buku tidak akan ubah hidup kita, tetapi dia akan buka kepada pintu-pintu perubahan, tuan-tuan dan puan. Apa maksud saya, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dengar balik kata saya kan. Baca buku tak pernah ubah hidup orang, tetapi dia akan bawa kepada pintu-pintu perubahan. Tuan-tuan dan puan, kalau you nak ubah hidup you, you kena cari pintu perubahan. Maksudnya apa tuan-tuan? Perubahan tu akan ambil masa lama. Tetapi yang paling penting adalah kita buka pintu perubahan. Dia ni tuan-tuan, bila kita buka je pintu perubahan, dia macam, dia sap tuan-tuan dan puan. Dia sedut kita ke dalam perubahan. Tetapi ramai daripada kita tuan-tuan dan puan, tak nak buka pintu perubahan. Dan salah satu cara yang paling simple adalah baca buku tuan-tuan. Jawapan pada persoalan anda ada pada buku yang dah ditulis bertahun-tahun lamanya, tuan-tuan dan puan. Ada, tuan-tuan dan puan. Saya nak ambil satu contoh, tuan-tuan. Saya ada satu masalah, tuan-tuan dan puan, yang do cengkam diri saya. Masalah saya adalah, saya ni suka buat plan. Saya suka merancang. Tetapi, tuan-tuan dan puan, semua rancangan saya ni, dia tak sampai pun di peringkat pelaksanaan. Di peringkat idea saja. Kita ni kan, lelaki ke perempuan ke tak kisahlah, sama je kan. Bila duk bincang ni, bila duk, apa ni, kata orang tu duk fikir ni kan, wah Allah, sampai kita shock. Dan perasan tak tuan-tuan, kita setiap kali kita jumpa dengan orang, kita hanya buahkan fikiran. Kita hanya buahkan idea. Lepas tu idea tu tuan-tuan, dia simpan rapat tuan-tuan, tak tahu hilang ke mana tuan-tuan puan. Perasan tak kita ada macam tu? Jadi saya ada masalah macam ni tuan-tuan dan puan. Jadi saya fikir, macam mana aku nak buat ni kan? So tuan-tuan dan puan, saya pun type dalam Google kan, macam mana saya nak execute something tuan-tuan. Macam mana saya nak kasih jadi sesuatu tuan-tuan dan puan. Macam mana tu? Jadi saya jumpa banyak buku tuan-tuan yang ceritakan tentang macam mana nak jadikan sesuatu tu reality dalam hidup kita. Rupanya jawapan tu dah ada lama dah tuan-tuan dan puan. Macam tu juga anda tuan-tuan dan puan. Cuba fikir tuan-tuan kan, yang tips nombor tiga saya kata apa tu? Tanya soalan yang bagus pada diri kita, kan kita akan dapat jawapan. Tetapi jawapan tu hanyalah bersifat, kata orang tu bersifat general. Dekat mana kita nak penyelesaian dia? Kita cari buku yang sesuai tuan-tuan dan puan. Ingat tuan-tuan eh, ada orang tanya saya, Cik Fethu, saya tak minatlah baca buku Cik Fethu. Ya betul tuan-tuan dan puan. Sebab buku tu tidak menjawab soalan anda. Cuba anda cari buku yang menjawab soalan anda. Ya, macam saya tuan-tuan dan puan, saya akan beli buku-buku yang saya rasa ada jawapan di dalam tu. So itu yang buatkan kita rasa nak baca buku. Cakap terang tuan-tuan, saya bukan peminat buku tuan-tuan dan puan. Tetapi
saya akan cari buku apabila saya rasa saya perlukan jawapan tuan-tuan dan puan. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? So ini tips nombor 4 tuan-tuan, baca buku tuan-tuan dan puan, tapi pastikan anda tuan-tuan dan puan baca buku yang ada yang kemungkinan besar ada jawapan tu. So banyak benda tuan-tuan dan puan, banyak buku yang ada tentang benda-benda tu. Dan macam saya kata tadi tuan-tuan dan puan, buku tak pernah ubah hidup kita, tapi dia akan buka pada pintu-pintu perubahan tuan-tuan dan puan. Dan percayalah tuan-tuan dan puan, apa yang kita sedang lalui ini telah dilalui orang lain dan orang tu telah bukukan untuk kita tuan-tuan dan puan. So apa kata kita tap saja pengalaman dia. Okey, itu nombor 4 tuan-tuan dan puan. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? Saya bercakap. Okey tuan-tuan dan puan, assalamualaikum. Muhammad Anif Ahmad, terima kasih tuan. Suka tengok live perkongsian tuan. Moga-moga Allah berkati. Terima kasih tuan. Amin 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 rabbal alamin. Okey tuan-tuan dan puan, siapa yang bersama dengan saya hari ini, saya nak share dengan anda 10 cara atasi rasa lost dalam hidup anda. So saya ada buat sedikit kajian tuan-tuan dan puan, ini saya nak share dengan anda. Saya dah ke tips nombor 4, sekarang saya nak pergi tips nombor 5. Apa tips nombor 5 ni tuan-tuan? Cari sesuatu yang anda bagus padanya. Cari sesuatu yang anda bagus padanya dan jadikan benda tu anda hebat padanya. Okey, apa maksudnya? Tuan-tuan macam ni eh. Tuan-tuan dan puan, bila kita lost, kita kena cari benda yang kita bagus. Apa maksud benda yang kita bagus? Contoh tuan-tuan dan puan, mungkin ni anda ni bagus dalam berhubung dengan orang. Maknanya anda pandai bina connection, anda pandai buat networking tuan-tuan dan puan. So, kalau itulah anda punya, anda bagus dalam tu, hebatkan dia. Hebatkan dia. Maksudnya apa? Anda buat banyak. Anda buat dengan orang yang betul. Itu maksud saya tuan-tuan dan puan. Kan? Kalau anda bagus dalam buat konten, kan? Anda bagus dalam buat konten, kan? So, apa anda buat? Anda hebatkan konten anda tuan-tuan dan puan. Okay? Tuan-tuan dan puan, saya nak minta anda tolong hiraukan passion. Apa maksud tolong hiraukan passion? Macam ni tuan-tuan eh. Ada orang kan dia suka cakap macam ni tau. Aku ni, ini bukan passion akulah. Ini bukan aku punya minat akulah. Walu lah tuan-tuan dan puan. Sebenarnya, apa saya nak cakap dengan anda? Tuan-tuan, betul lah tuan-tuan. Ada guru cakap passion. You need to have passion in something. Tapi, bila anda lost. Ni saya cerita tentang bila anda lost eh. Tuan-tuan, hiraukan passion. Hiraukan keseronokan pada sesuatu. Hiraukan rasa enjoy tu, menghiraukan tuan-tuan dan puan. Tipsnya senang saja tuan-tuan dan puan, you kerja keras dan set matlamat. Okey, tuan-tuan faham tak maksud saya? Tuan-tuan kena faham tuan-tuan dan puan. Sebab ramai yang saya jumpa tuan-tuan saya kata kenapa kau tak buat apa? Tuanlah, bukan saya punya passion lah. Bukan saya punya minat lah, bukan saya punya itulah, bukan saya punya, saya cakap waklu punya pemikiran. Tuan-tuan ingat, anda berada dalam keadaan lost. Bila anda berada dalam keadaan lost, you can't afford to have passion on it. You can't afford to have enjoy dalam tu. Tak ada tuan-tuan. Apa yang anda perlu buat adalah, kan, anda kena kerja keras tuan-tuan dan puan. Macam saya cakap tadi lah tuan-tuan, kalau anda pandai buat content, kan, walaupun content tu anda tak ada passion, tapi anda pandai tuan-tuan. Tuan-tuan, saya nak cerita dengan anda satu benda yang supaya anda tahu eh. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan, hidup ni bukan apa yang anda suka, kan? Hidup ni tuan-tuan adalah apa yang anda bagus. Tuan-tuan, ada satu ayat Quran tuan-tuan. Saya terlupa ayat tu bagaimana. Dia kata ayat tu tuan-tuan sebut macam ni tuan-tuan. Kadang-kala ada benda yang kita tak suka, tapi itulah yang baik untuk kita. Ada pula benda yang kita suka, tapi itu benda tak baik untuk kita tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, sebenarnya Allah dah cerita dengan kita. Kadang-kadang bukan benda yang kita suka tu bagus untuk kita. Jadi tuan-tuan dan puan, mungkin anda tak suka buat content, mungkin anda tak suka buat networking, tapi you're good in that. You are good in that tuan-tuan dan puan. Anda mungkin tak suka buat sesuatu tu, tapi anda baku dalam tu. So buatlah tuan-tuan. Hiraukan tentang passion lah, minat lah. Itu semua hiraukan. Buang-buang jauh-jauh tuan-tuan dan puan. Ini semua kata orang tu, aduh, dia tak sesuai untuk anda lost. Tetapi kalau anda rasa macam berada dalam keadaan yang stabil, yang bagus tuan-tuan dan puan, dan masa tu kau mahu masuklah passion kau, kau bawa masuk ke seronok. Tapi cerita hari ini adalah cerita bila anda lost. Bila anda lost tuan-tuan dan puan, buat sesuatu yang bagus dan jadi hebat dalam tu tuan-tuan dan puan. Saya ada beberapa kawan tuan-tuan dan puan
yang saya nampak benda ni berlaku pada dia. Dia tak minat pun buat benda-benda tu, tuan-tuan dan puan. Tetapi itulah, bila dia kerja keras dan dia set matlamat dia, dan dia berjaya capai benda tu. Jadi saya mohon dengan anda, tuan, ini tips nombor 5, cara mengatasi loss, iaitu cari sesuatu yang anda bagus dalam dan hebatkan diri anda dalam tu, tuan-tuan dan puan. Okey, boleh? Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan. Okey, ini tips nombor 5. Kita pergi ke tips nombor 6, tuan-tuan dan puan. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan, ada orang tanya, "Cik, apa tips nombor 10-10 ni?" Tuan-tuan dan puan, anda kena tengok balik rakaman saya. Tips nombor 1, tuan-tuan dan puan, adalah jujur pada diri sendiri. Kedua adalah tolong menyampah pada diri sendiri. Saya ada cerita panjang lah tentang benda tu. Kalau dengar perkataan tu memang tak menarik lah. Ketiga adalah tanya soalan bijak pada diri sendiri. Ini bagus tip ni, saya bincang. Okey, lepas tu 4, baca buku. Nombor 5 adalah cari sesuatu yang dah bagus dan jadikan benda tu hebat, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, saya tak suka pada beberapa perkara. Contoh, tuan-tuan dan puan, cakap terang-terang, tuan-tuan dan puan, saya tak bagus dalam beberapa perkara. Tapi saya akan cari jalan untuk hebatkan benda tu. Okey, sekarang tips nombor 6, tuan-tuan dan puan. Selamat raya si Syah, terima kasih. Tuan Anif, terima kasih kerana tulis. Tuan Rosman, apa khabar? Rindu saya Tuan Rosman ni. Okey, dah lama tak jumpa dah. Okey, tuan-tuan dan puan, seterusnya, tuan-tuan dan puan, tips nombor 6. Tips nombor 6 dipanggil cari heroes. Cari heroes. Apa maksud cari hero, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, bila anda lost, anda kena cari seseorang yang kita gelar sebagai hero, tuan-tuan dan puan. Kenapa kita gelar sebagai hero, tuan-tuan? Sebab dia ni ada kuasa yang lebih hebat daripada kita. Maksud kuasa ni bukan boleh angkat lori ke angkat tu, tak ada, tuan-tuan dan puan. Kuasa di sini adalah dia mempunyai pengalaman yang lebih baik daripada kita, yang lebih kuat daripada kita, kematangan yang lebih kuat daripada kita, kan? Yang ni, tuan-tuan dan puan, anda kena cari mereka sebab ada orang yang dah lalui perkara ini. So cari dia, tanya dia, tuan-tuan. Ikut orang cerdik, insya-Allah kita cerdik, tuan-tuan dan puan. Boleh tak, tuan-tuan, kan? Dan mencari hero ni, tuan-tuan dan puan, dia tak susah sebenarnya, kan? Dan ada orang tanya saya, "Cik Faizul, kenapa kita kena cari hero ni?" Senang saja, tuan-tuan dan puan, bila kita lost ni, kan, kita ni bukanlah jenis rajin cari jawapan. Jadi waktu tu, tuan-tuan dan puan, nak cut short kita punya perjalanan, apa yang kita kena buat adalah kita kena cari hero. Contoh-contoh, kan, dalam dalam live saya ni, ada tu dia ni nak buat seminar, betul tak? Ya, kan? So apa anda buat? Anda carilah orang yang pandai buat seminar. So, dan anda belajar dengan dia. Dan yang paling penting, tuan-tuan, bila kita cari hero ni, tuan-tuan, bukan saja belajar dengan dia, tuan-tuan dan puan, anda kena ikut mental model dia. Okey, tuan-tuan. Ini tips dia, mental model. Apa maksud mental model, tuan-tuan? Tuan-tuan, bila kita berguru dengan orang ataupun bila kita belajar dengan orang, dia akan tunjukkan cara-cara macam nak buat. Tetapi, tuan-tuan, jangan lupa perhatikan mental model dia. Macam mana dia berfikir, macam mana dia bertindak, tuan-tuan dan puan, macam mana dia bawa satu benda ni. Yang ni, tuan-tuan, sukar kita nak jumpa dalam buku. Dan yang ni, tuan-tuan, adalah satu benda yang kita kena figure out. Itu pasal lah, tuan-tuan dan puan, kalau anda tengok, kan, guru-guru yang guru-guru yang hebat ni, tuan-tuan, dia pernah berkhidmat dengan guru-guru yang lebih hebat daripada dia. Dan kalau tanya pada mereka ni, kan, apa you belajar daripada dia, kan, benda sama je, tuan-tuan. Tetapi satu benda yang dia tak boleh terangkan adalah cara guru tu berfikir. Itu dia panggil mental model, tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, saya bila pergi berguru dengan orang ataupun pergi belajar dengan orang, tuan-tuan puan, kadang-kadang ilmu yang dibagi pada saya itu biasa-biasa je. Tetapi saya akan ambil peluang fikir macam mana dia ni berfikir. Cara nak dapatkan benda tu senang saja, tuan-tuan. Tanya soalan pada dia, kan, perhatikan dia betul-betul, tuan-tuan, apabila dia mengasasi situasi-situasi tersebut. Ini dipanggil mental model, tuan-tuan. So tips nombor 6, cari hero dan perhatikan mental model dia. Macam mana dia selesaikan masalah, macam mana dia buat masalah tersebut. Yang inilah perkara paling mahal, tuan-tuan, dalam cari hero. Tuan-tuan dan puan, nombor 7. Okey. Alhamdulillah sihat, rindu, kan? Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan, sekarang kita tips nombor 7 adalah cara mengatasi bila anda lost. Tips dia adalah simple je, fikir, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan, anda rasa anda pandai berfikir?
Sebenarnya tidak tuan-tuan dan puan. Kan? Ramai daripada kita tuan-tuan sebenarnya tak berfikir pun tuan-tuan dan puan. Anda hanya guna perbualan minda anda saja tuan-tuan dan puan. Okey, apa maksud perbualan minda? Tuan-tuan macam ni ya. Tuan-tuan pernah tak atasi hadapi benda macam ni? Apa dia tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan tengok, aku dah fikir benda ni semasak-masaknya. Tapi jadi juga. Aku dah plan dah. Tapi jadi juga benda ni. Ish, macam mana ni? Tuan-tuan pernah tak ada rasa macam ni kadang-kadang? Tuan-tuan rasa tuan-tuan dah fikirkan tentang baik buruk dia dah. Kan? Tuan dah fikirkan betul-betul lah. Tapi still juga tuan-tuan kecundang. Kenapa tuan-tuan? Sebenarnya tuan-tuan, tuan-tuan tak berfikir. Tuan-tuan hanya menggunakan perbualan minda. Apa maksud perbualan minda tuan-tuan? Okey, perbualan minda macam ni tuan-tuan dan puan. Eh? Kita bila berfikir tuan-tuan dan puan, kita ada kecenderungan menggunakan kita punya kepercayaan. Maksudnya apa? Kalau kita tengok orang yang sebelum dalam sebelum-sebelum ni gagal, kan? Kita dah ada dah dipanggil perbualan minda. Kan? So apa kita buat? Kita pakai perbualan minda itulah. Kan? Perbualan salah satu perbualan minda adalah kepercayaan kita pada sesuatu tu. Kan? Sebenarnya tuan-tuan dan puan, kan? Anda kena berfikir tuan-tuan dan puan. Okey. Macam mana nak berfikir tuan-tuan dan puan? Dia ada banyak cara sebenarnya untuk berfikir. Tetapi saya suka tuan-tuan dan puan berfikir menggunakan satu kaedah yang paling saya suka tuan-tuan, pakai post-it note tuan-tuan dan puan. Ha, ini post-it note ni kan, tuan-tuan tu tak? Tuan-tuan dan puan, tuan-tuan hati-hati eh. Ramai orang kata, eh Cik Faizul mana pula macam ni? Saya memang dah fikir Cik Faizul. Saya kata, tidak. Kau tak berfikir babe. Engkau hanya menggunakan perbualan minda. Perbualan minda ni macam mana tuan-tuan dan puan? Perbualan minda salah satu cara untuk tuan-tuan ada satu dua benda ni tuan saya tak boleh nak terang mana. Perbualan minda adalah benda yang dia macam playing around. Salah satunya adalah sistem kepercayaan lah. Maksudnya contoh kata anda percaya benda tu tak boleh jadi, anda percaya benda ni tak boleh pergi jauh. So anda buat keputusan mesti ada percayaan anda, itu dipanggil perbualan minda. Tuan-tuan faham ke faham? Kan? Kena faham lah tuan-tuan. You tak ada pilihan sebenarnya dalam hidup ni. Kalau you tak faham apa yang saya cakap, kan? Pandai-pandai lah hidup tuan-tuan dan perempuan kan? So, salah satu cara berfikir tuan-tuan adalah kita akan gunakan post-it note tuan-tuan dan perempuan. Apa maksudnya? Saya nak tunjuk dengan anda tuan-tuan eh. Tuan-tuan dan perempuan, kan ingat tak tadi saya cakap apa? Kita kena tanya soalan yang bagus. Contoh tuan-tuan dan perempuan eh. Di kala pandemik ni tuan-tuan dan perempuan, anda ada bisnes fizikal tuan-tuan dan perempuan. Anda ada bisnes fizikal. Maksudnya kita ambil contoh lah, anda bagi ceramah pada orang. Betul tak betul? Kan? Okay. Ha, tetapi bila dah waktu pandemik ni, anda tak boleh nak bagi ceramah pada orang. So masa tu tuan-tuan dan puan, anda akan berfikir. Konon-kononnya lah anda berfikir kan? Tapi sebenarnya anda menggunakan perbualan minda. Ada ke orang nak? Kan? Kan? Masa ni lagi ada tuan-tuan. You. Kan? Lepas tu kalau pergi apa ni? Kalau nak buat online pun, orang mesti tak. Tak selesa dengan online. Nampak tak? Gunakan perbualan minda. Kan? Dari mana anda dapat perbualan minda tu? Sebab anda dapat kutip daripada kawan-kawan yang ada dengan cerita-cerita. Tuan-tuan, ingat tuan-tuan eh. Guru saya kata apa tuan-tuan? Semua cerita di luar sana, kan? Mungkin benar. Tapi tuan-tuan, kebanyakan cerita tak benar tuan-tuan. Ini anda kena tahu tuan-tuan. Kan? Semua cerita di luar sana mungkin benar. Tapi kebanyakan cerita langsung tak ada asasnya tuan-tuan. So, anda pun fikirlah. Anda fikir apa tau? Anda fikir macam ni. Kalau anda berfikirlah betul-betul. Orang berfikir ni, dia pakai stick and note, dia kata apa tau? Okay. So, aku kena buat bisnes ni. Macam mana aku kena buat? Nombor satu, aku buat package ceramah online 1 jam. Ini nombor satu. Yang ni nombor satu. Kan? Yang nombor dua. Tuan-tuan dan puan, kenapa tuan-tuan? Macam ni tuan-tuan eh. Kenapa saya suka guna benda ni? Sebab apa tuan-tuan? Kita akan cuba jawab soalan kita kat sini. Kita akan tahu jawab. Kita kat sini tahu jawab. Tetapi kalau kita guna perbualan minda, kita cakap. Dia tak keluar. Jawapan tak keluar. Dia stuck kat itu. Ya, dia macam stuck. Dia macam tak jalan tuan-tuan dan puan. Ya, dia macam gerak. Lepas tu, kita settle kat itu je. Lepas tu kita macam kita alih lah. Tapi sekarang saya dah ada jawapan. Itulah tuan-tuan dipanggil salah satu cara untuk berfikir tuan-tuan dan puan.
Faham ke tuan-tuan? Kalau anda tak faham, saya minta maaf lah tuan-tuan perempuan. Tapi itulah, as much as possible, saya akan buat anda faham tuan-tuan perempuan. Okay? Terbaik tuan-tuan perempuan. Eh? Okay, sekarang ni tuan-tuan perempuan, tips nombor 7. Bagus kan tuan-tuan? Eh? Tuan-tuan tak pernah terfikir kan? Betul lah Cik Anwar kita. Betul tak? Tuan-tuan, tuan-tuan kena faham ni. Eh? You tak fikir sebenarnya. You gunakan perbualan minda. Perbualan minda ni bahaya. Dan dia banyak perangkap kita sebenarnya. Ni kan? Dan tuan-tuan pernah tak fikir satu benda, lepas tu tak buat pun benda tu. Kenapa tuan-tuan perempuan? Sebab perbualan minda masuk campur tangan. Ni kan? Dan akhirnya kita tak ada jawapan lah. Kita tak ada jawapan. Bila kita tak ada jawapan tuan-tuan perempuan, sayang. Itu pasal lah tuan-tuan, salah satu cara berfikir adalah buat stick a note ni. Anda akan terus keluarkan jawapan dan anda tak akan petikai jawapan ni sebab anda masa tu excel jawapan je. So anda letaklah banyak-banyak, letak banyak-banyak. Lepas tu baru anda kena buat pilihan. Panjanglah cerita tuan-tuan dan puan. Nanti kalau ada masa tuan-tuan puan, saya akan buat satu sesi macam mana nak berfikir tuan-tuan. Oh, macam berfikir pun ada sesi juga ke? InsyaAllah tuan-tuan doakan eh. Sebab apa tuan-tuan dan puan, dalam agama Islam tuan-tuan puan, Islam sebut apa tuan? Manusia yang berjaya adalah manusia yang berfikir. Timbul persoalan. Habis aku tak fikir ke? Tak, bukan kau tak berfikir. Kau hanya menggunakan perbualan minda. Kan? Ya ni lah tuan-tuan dan puan. Tak faham lagi perbualan minda. Macam ni lah tuan-tuan. Saya nak bagi anda cerita lah. Supaya anda faham tentang perbualan minda ni kan. Biar kan? Perbualan minda macam ni tuan-tuan. Eh? Tuan-tuan perasan tak? Kadang-kadang kita sedang buat kerja, kita dengar ada orang berbual. Betul tak? Apa jadi pada kita punya fokus ni? Kita bukan dengar orang berbual. Betul tak? Macam tu juga tuan. Kita sedang berfikir di sini, perbualan minda masuk tuan-tuan dan puan. Kita akan fikir pada perbualan minda tu lah. So sebenarnya you won't get a good result tuan-tuan dan puan. So itu maksudnya lah tuan. Nanti ada masa kita bincang lah lagi tentang benda tu. Nombor 8 tuan-tuan dan puan. Nombor 8. Nombor 8 maksudnya apa tuan-tuan? Ambil tindakan tuan-tuan dan puan. Okay? Okay. Assalamualaikum pada mereka yang baru join saya. Hari ini saya nak share dengan anda 10 cara atasi loss dalam diri. Tuan-tuan dan puan, percayalah cakap saya. Kalau tuan-tuan nampak orang kat luar sana segak, kemas, duduk dalam kereta besar, tapi dia pun lost juga tuan-tuan dan puan. Kan? Dan yang paling bestnya apa tuan-tuan, orang tak nampak dia lost, tapi hakikatnya dia lost. So hari ni tuan-tuan saya nak share dengan anda 10 cara untuk atasi loss. Saya dah sampai ke cara ke-8 tuan-tuan dan puan. Anda kena dengar cara 7 ke bawah tadi tu, iaitu ambil tindakan. Ambil tindakan macam ni tuan-tuan dan puan eh. Tuan-tuan dan puan, bila kita rasa loss, sebenarnya tuan-tuan, otak is striving untuk bagi jawapan kepada kita. Sebab sifat otak ni senang saja tuan-tuan dan puan. Dia ni akan fikir survival kita. So dia pun terus bagi jawapan kepada kita. Kau kena buat gini. Betul tak? Itu akan keluar. Kau kena buat gini. Tetapi apa jadi pada kita? Sebab kita duduk layan dengan perbualan minda ni. Kan? Dia akan jadi negatif tuan-tuan. Dia akan jadi negatif. Kan? Contoh kata, aku kena buat macam ni. Perbualan minda kata, tapi orang lain buat tak jadi. Oh, ya, tak jadi. Hilang lah tuan-tuan. Tetapi apa kita buat tuan? Kan? Aku kena buat benda macam ni. Perbualan minda kata, tapi ini tak jadi, dia akan kan? Tuan-tuan terus buat. Tuan-tuan faham tak? Tak sempatlah perbualan minda tu ambil alih. Jadi tuan-tuan dan puan, tapi kalau kita terburu-buru buat satu benda, tuan-tuan macam ni tuan-tuan. Eh? Saya suka cakap macam ni tuan-tuan. Buat je dulu, jangan tunggu perfect. Saya nampak beberapa sahabat-sahabat saya ni tuan-tuan, yang termasuk saya sendiri tuan-tuan dan puan, kadang-kadang kita nak tunggu perfect. Kita nak tunggu benda tu tak jadi macam tu bro kan. Kau buat je lah tuan-tuan dan puan. Saya ada kawan tuan-tuan dan puan yang dia terfikir nak buat seminar, dia terus buat seminar minggu tu juga tuan-tuan dan puan. Kan? Dan tuan-tuan dia dapat peserta 3 orang. Lepas tu dia naik 5 orang. Dia naik 6 orang. Hari ni beratus-ratus orang pergi program dia tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan tak apa beza dia dengan kita. Beza dia adalah dia terus buat. Kan? Memanglah tuan-tuan tak sempurna. Tetapi nak menunggu kesempurnaan kau tu, sampai sekarang pun tak ada apa lagi. Nak tunggu kau punya jadi tu, sampai sekarang pun masih lagi ke laut tuan-tuan dan puan. So macam mana kan? Tuan-tuan terfikir tentang start bisnes tu, tuan-tuan beli barang, tuan-tuan terus buat. Habis kalau tiba-tiba tak jadi apa, tak apalah tuan-tuan dan puan. Yang penting tuan-tuan, dengar sini tuan, yang penting adalah kita bela tindakan. Kita bela tindakan. Apabila kita bela tindakan kita tuan-tuan, tindakan kita akan jadi lebih banyak daripada penungguan kita. Itu pasal saya suka sangat tuan-tuan dan puan. Eh. You think something good, you just do it tuan-tuan dan puan.
Jangan fikir perfect, you just do it. Nanti along the way kita baiki. Kalau tak jadi macam mana Cik Fizul? Tak apalah. Yang penting kita bela tindakan. Tuan-tuan, dalam hidup kita ni, hidup kita ni kan, kita ada dua benda tuan-tuan puan. Satu, perangai menunggu kita. Satu lagi, perangai bertindak kita. Kalaulah kita bela kita punya perangai menunggu, dia akan jadi macam ni lah. Perangai tindakan dia akan hilang. Kalau kita ambil tindakan memang kita akan rugilah tuan-tuan. Alah tuan-tuan, wah, biasalah sekarang pun rugi juga. Bukannya kaya mana berkurang, banyak rugi daripada kaya, betul tak? Bila kita ambil tindakan memang rugi lah. Tindakan menunggu ni apa jadi tuan-tuan? Sifat menunggu kita apa jadi? Kurang lah tuan-tuan. Jadi kita buat tindakan tuan-tuan. Apa yang itu fikir? Lagi buat je lah tuan-tuan. Apa nak peduli tuan-tuan? Saya nak cerita dengan tuan-tuan . Ini pengalaman peribadi saya tuan-tuan. Nak share dengan tuan-tuan lah. Saya ingat lagi tuan-tuan perempuan, masa sahabat saya Syah Rizal, dia kata apa tuan? Tuan, apa kata kita buat kursus RCM? Saya kata boleh. Kan? Lepas tu, saya kata okay on. Tuan-tuan perempuan, saya tanpa fikir panjang tuan, call sahabat saya. Ada Tuan Rosman itu. Saya kata apa? Tuan, kami nak buka ini. Boleh support? Dia kata buat. Buat je tuan-tuan. Padahal, modul tak ada lagi. Modul tak ada lagi kan? Kan? So, tuan-tuan perempuan, modul tak ada lagi. Saya pun tak tahu apa nak fikir kan? Tapi saya kata, itulah guru saya kata apa, ingat bila kau bela tindakan, hidup kau akan penuh dengan tindakan. Bila kau menunggu, bela menunggu, hidup kau penuh dengan rasa menunggu. Tuan-tuan dan puan, tuan dan puan, jangan risau rugi tuan-tuan dan puan. Hidup kita kan 90/10 adalah kerugian tuan-tuan dan puan. Dan kita ni hidup 90/10, satu je kejayaan kita. Tetapi yang satu tu lah orang nampak macam kejayaan besar kita. Jadi tuan-tuan, sebut tentang rugi ni tuan-tuan sembang lah tuan-tuan. Kan? Hari ni kita rugi, semalam pun kita rugi, lusa pun kita rugi kan? Betul tak? So, apa yang ada kisah sangat tentang rugi kan? Just go for it tuan-tuan perempuan. Boleh tuan-tuan perempuan . Tuan-tuan perempuan, you nak ambil tindakan, you ambil je tuan-tuan perempuan. Jangan tunggu tuan-tuan. Tuan-tuan dengar sini, guru saya kata apa tau. Apabila kau tunggu, engkau sedang buat kerosakan di hadapan. Oh, saya macam bila dengar guru saya kata, apa maksud pula? Bila aku tunggu kan aku selamat? Tidak tuan-tuan perempuan. Maksud kerosakan apa tuan-tuan dan puan? Engkau sedang mengecewakan orang. Engkau sedang buatkan orang hilang percayaan pada engkau. Engkau sedang itu, engkau sedang ini. Ha, itu dia kata benar. Apabila kita menunggu untuk buat satu, kita sedang merosakkan masa depan kita. So, engkau sepatutnya tuan-tuan dan puan, ambil tindakan sekarang. Sebab bila kau ambil tindakan sekarang, kau sedang membina masa depan kau. Mungkinlah masa depan tu tak jelas sangat. Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan . Orang tak tahu macam mana rupa bangunan tu bila you sedang bina. Tetapi bila bangunan tu dah bina, orang kata, loh, ini bangunan yang dia duduk bina ni kan. So, macam itulah tuan-tuan dan puan. Apa khabar semua? So, ini tips nombor 8 tuan-tuan dan puan. Iaitu ambil tindakan tuan-tuan dan puan. InsyaAllah tuan-tuan dan puan. Tips nombor 9 tuan-tuan dan puan. Okay, tips nombor 9 adalah sedar diri bahawa dunia tak ambil peduli pun. Okay, apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dengar sini . Antara satu benda yang kita terjadi pada kita bila kita lost adalah kita rasa orang patut kesian pada kita. Kan? Aku dah buat banyak pengorbanan pada staff aku. Aku dah buat macam ni, gitu-gitu-gitu kan? Tuan-tuan, saya suka cakap apa tuan-tuan dan puan? Saya kata, orang macam kau ni kan? Kau nak orang kesian dengan kau ? Kau nak orang kesian dengan kau ? Pergi mampus lah. Betul tak? Sebenarnya tuan-tuan, masing-masing melepaskan kedrak masing-masing. Tuan-tuan ingat . Dia orang ni tuan-tuan dan puan ambil tahu je, tapi dia tak ambil peduli. Maksudnya tuan-tuan, kemampuan dia pada kita tu dia ambil tahu, oh macam ni ke tuan, oh macam tu ke tuan. Itu je dia. Tapi dia tak ambil peduli. Kenapa dia tak ambil peduli? Sebab dia pun ada banyak masalah. So tuan-tuan dan puan, sedar diri bahawa dunia tak ambil peduli tentang anda ada pun. Kan? Jangan tunggu anda dikesian, jangan tunggu dia, you going to spend your time tuan-tuan dan puan. So yang ni dipanggil tuan-tuan, sedar diri bahawa dunia tak ambil peduli pun tuan-tuan dan puan. Kan? Anda kena bangkit tuan-tuan dan puan. Anda kena bangkit tuan-tuan dan puan. InsyaAllah. Boleh . Dan tuan-tuan dan puan, yang ke-10 dan yang terakhir, insyaAllah tuan-tuan dan puan . Kan? Yang ke-10 adalah kurangkan komplain. Okey tuan-tuan. Bila sebut kurangkan komplain ni tuan-tuan, saya nak beritahu anda . Kita rasa kita tak banyak komplain kadang-kadang. Betul tak tuan-tuan? Kita rasa tak, aku jenis bukan komplain. Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan . Anda sebenarnya kan komplain banyak dalam hati. Apa khabar? Tuan-tuan, saya tahu realitinya tuan-tuan, kita tak boleh tak komplain. Betul tak? Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan .
Kita rasa kita tak banyak komplain. Tapi sebenarnya tuan-tuan komplain adalah bapa kepada alasan. Aha. Apa maksud bapa kepada alasan tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, alasan ni dia jadi bila mana wujudnya komplain. Maksudnya tuan-tuan, kan kita komplain, oh dia ni tak patut macam ni, dia ni sepatutnya buat macam ni. Sebenarnya kita beli alasan lah tu. Alasan ni, alasan berasal daripada komplain. Kan, kita komplain, komplain, komplain. So, tuan-tuan dan puan, tips dia adalah tuan-tuan dan puan, kurangkan komplain tuan-tuan dan puan. Kan, kurangkan komplain tuan-tuan dan puan. Macam mana nak kurangkan komplain tuan-tuan dan puan? Pergi balik macam tadi tuan-tuan. Ambil tindakan terus tuan-tuan dan puan. Orang yang suka bermain dengan perbualan minda, dia akan berakhir dengan komplain. Kenapa tuan-tuan dan puan? Akhirnya, minda tu cuba nak protect diri dia sendiri. So, cara-cara paling best untuk protect adalah komplain lah. Alah, PKP punya hal lah kan. Kalau abah kau punya cerita lah ni kan. Kan? Dia ni punya cerita lah. Dia ni punya cerita lah kan. Ha, kan? Boleh je tuan-tuan puan. Sekali-sekali sikit-sikit okey lah tuan-tuan. Saya pun buat macam tu lah tuan-tuan kan. Tetapi hati-hati tuan-tuan puan. Kadang-kadang komplain ini adalah bapa kepada alasan tuan-tuan puan. Kan? Jadi tuan-tuan puan, you akan bela komplain dulu. Daripada komplain, you akan bina alasan. Daripada alasan tu, ujung-ujung ceritanya, tu dah lost tu tuan-tuan dan puan. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, perkongsian saya selama lebih kurang 45 minit ni tuan-tuan dan puan. Okay, so terima kasihlah tuan-tuan dan puan kerana join saya daripada pagi ni tuan-tuan dan puan. Komplain dalam hati. Betul tuan-tuan dan puan. Kan, betul lah tuan-tuan. Anda suka komplain dalam hati kan. Tuan-tuan, komplain dalam hati ni, umpama komplain luar. Sebab anda kadang perasan tak ada staff-staff kita suka komplain. Percayalah tuan, kadang-kadang walaupun mereka tu komplain secara lisan kuat, tetapi dia dalaman tak komplain sangat tuan. Kita ni kadang-kadang senyap je. Kita mengaku, kita rasa kita tak banyak komplain. Tapi kita lah banyak komplain dalam hidup kita. So tuan dan puan, hati-hatilah tuan dan puan. So ini 10 cara tuan-tuan macam mana nak atasi loss tuan dan puan. Moga-moga tuan dan puan dia boleh bagi pencerahan buat anda. Tuan dan puan, ini akhir kata daripada saya lah tuan dan puan. Tuan-tuan, jangan merenung masalah anda lama. Sebab apa? Bila anda merenung masalah anda lama, masalah itu nampak besar. Makin hari makin besar. Walaupun pada hakikatnya masalah yang sama juga pada hari ini, masalah sama juga pada besok, masalah sama juga pada lusanya tuan-tuan dan puan. Tetapi sebab kita suka merenung, mengharapkan masalah itu hilang, lama-lama kita nampak masalah itu besar. Bila masalah itu besar tuan-tuan dan puan, kan, kita rasa lost. Bila kita rasa lost, kita tak buat apa tuan-tuan dan puan. Kan? Masalahnya kalau sehari, dua hari, tak apalah tuan-tuan. Ini dah dua, tiga minggu, dah satu, dua bulan. Engkau masih lagi lost, kau apa hal? Tahu tak? Engkau ni kenapa kan? Engkau pergilah ambil tindakan, buat. Tuan-tuan dan puan dah segala jawapan dah dapat. Tuan-tuan dengar sini Kadang-kadang tuan-tuan pernah tak ada rasa macam ni? Aku masih lagi tak dapat jawapan. Aku masih lagi tak dapat jawapan. Aku masih lagi tak ada jawapan. Wah, lu kau nak jawapan apa? Kau nak Tuhan turun sendiri? Kau nak apa? Malaikat turun beritahu kau jawapan ni macam ni. Tak ada tuan-tuan dan puan. Jawapan sudah disampaikan pada anda. Jawapan sudah diberitahu pada anda. Tuan-tuan dengar sini tuan-tuan dan puan Kan? Cara Allah operate dunia ni tuan-tuan tak macam kau fikir tuan-tuan dan puan. Sebenarnya Allah dah bagi jawapan pada hidup kita. Kan? Jawapan itu datang dalam banyak bentuk. Kadang-kadang teguran isteri tuan-tuan. Kadang-kadang saranan daripada guru tuan-tuan. Kadang-kadang apa yang kita nampak tuan-tuan puan. Tetapi kita tak nampak. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab kita masih lagi lost. Jadi memang settle lah hidup kau kan. Kau duduklah dengan hidup kau ni kan. Kau rasa lah lost lo kan. Lama-lama kau masuk lost world of tambun tuan-tuan puan. InsyaAllah lah tuan-tuan puan. Okay. So tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana dengar perkongsian saya pada pagi ni tuan-tuan dan puan. Moga-moga dia beri manfaat pada diri saya, pada diri anda yang sedang menonton tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan-tuan dan puan kita boleh bangkit semula dalam hidup kita tuan-tuan dan puan. Dan terus mencapai apa kita capai. Tuan-tuan ingat semua kehilangan itu hanya rasa sementara saja tuan-tuan. Kan? Yang membuatkan kita rasa lama adalah sebab kita rasa. Okay. Tuan-tuan ingat semua rasa kehilangan tu hanya sementara saja. Yang membuatkan kita rasa lama adalah sebab kita rasa. Padahal kalau kita ambil tindakan tuan-tuan, kita akan berubah tuan-tuan. InsyaAllah.
Terima kasih banyak tuan-tuan perempuan kerana bersama dengan saya pada hari ini. Moga-moga tuan-tuan perempuan diberi dan kita jumpa di lain rancangan tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi tuan-tuan perempuan. Besok pagi lah. InsyaAllah tuan-tuan kalau dapat ilham, saya share lah tuan-tuan. Kalau tak dapat ilham, macam itulah tuan-tuan perempuan. Okay? Assalamualaikum tuan-tuan. Terima kasih Tuan Zain, Iza, terima kasih kerana join. Amnan Fakri, terima kasih Tuan Amnan. Sasriza, terima kasih kerana join. Azdi, kan? Okay, Jafri, terima kasih Jafri kan. Abdul Ghaffar, terima kasih Abdul Ghaffar. Masna, terima kasih. Acik Minda, saya sedang fikir pasal tu aku pergi SMB. Mengarut lah kau. Tak nak aku pergi SMB lagi dah. Kata tak? Benar tuan, banyak ibu potensi dibunuh oleh perbualan minda diri sendiri. Okay, tuan-tuan, terima kasih banyak. Assalamualaikum.